Keuntungan bersih suku tahun kedua 2023 Sime Darby Plantation Berhad susut 53%. Keuntungan direkodkan RM380 juta berbanding RM812 juta pada tempoh yang sama tahun lalu. Prestasi dipengaruhi harga minyak sawit mentah MSM dan isi rong sawit yang rendah selain pengeluaran tidak menentu akibat faktor cuaca dan buruh. Syarikat mengunjurkan harga MSM mampu berada sekitar RM3,839 setan metrik untuk suku tahun ketiga selain tidak menolak mampu melepasi paras RM4,000 satu tan. The crop trend will be more in the second half, yeah, and to be very specific, even as we are speaking right now in August, we are seeing an uptick in the crop, yeah, but we'll probably see more of this crop in the months of September, October, and November, and so that will obviously, I mean, subject to the price that Haris mentioned just now, will mean. And there will be better what they call income and profit for us in the second half of the year. Harga MSM turun 28% tahun ke tahun untuk berada pada sekitar RM3,765 per tan metrik pada suku dilaporkan berbanding RM5,213 per tan metrik suku sebelumnya.